Assalamualaikum guys, aku hari akhirnya membeli Beyblade. Ya, Brave Valkyrie guys. Woo. So kita check dia punya driver dulu guys, iaitu Evolution Dash. Ya, dia dash. Ya, itu je aku cakap. So apa aku boleh cakap ialah dia punya bawah ni ialah getah. So kalau main banyak kali dia akan haus, dan haus dia akan jadi rata. Dan kemudian dia ganas lah macam tu kan. Benda aku cakap ni. Dia punya chassis iaitu 2 attack guys, di mana benda tu panggil 2 attack tapi sebenarnya ada 3 attack. Masalah tu. So yang merah pekat ni adalah apa? Getah tapi rasa macam plastik. Sebenarnya getah lah. Yang transparent ni, yang merah ni plastik je. So ini memang bagus untuk Valkyrie lah ni. Dan ini adalah right spin saja. Ini adalah benda aku cakap. Dia punya apa? Disc. Dan gigi dia guys. Gigi dia fokus tolong fokus. Macam Slash Valkyrie guys. Okay. Sekejap. So ini dia Slash Valkyrie punya gigi. Dia katakan sama dengan yang baru ni. Okay. Chassis dia hampir sama guys. Bukan hampir sama, memang sama gila. Okay. Dia pun kita semula guys. So Takaratomi ajar kita untuk kita semula. So kenapa? Ini dia punya sparking chip yang aku nak tunjukkan korang punya sparking core benda dah kan. Dia plastik je benda. So compare dengan ni, okay, mana punya lawan guys? Confirm ni ni tepi. Ya, so ini dia Valkyrie sparking chip. Dan semua orang tanya benda ni aku pun mana kisah. Tengok guys. Ya, yang kuning tu adalah getah transparent, di mana sangat cantik. Tengok kata suara aku. So ni dia guys, Brave Valkyrie. Aku cuba picit, baru rasa lah sikit dia punya bound attack. Dia punya belakang, dia punya depan. Ya, itu je lah. Good. Ni dia guys, video dengan satu tangan sangat susah. Yes. Wow, okay. So ini dia guys, Brave Valkyrie. So sebenarnya aku nak buat battle, tapi aku tak ada tempat letak kamera untuk record. So inilah, itu je lah. So thank you guys so much for watching. Jangan lupa jangan konten puasa.